Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya, taufik dan hidayahnya. Sekali lagi kita diberi kesempatan untuk bersua di alam maya ini, dan kita alhamdulillah bersua pada bulan yang penuh barakah, bulan yang penuh mulia, bulan yang penuh dengan kelebihan-kelebihan yang luar biasa yang Allah anugerahkan. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, wal fajr wa layalin ashr, yang bermaksud demi waktu fajar dan 10 malam daripada awal Zulhijjah hingga 10 Zulhijjah. Alhamdulillah kita sekarang ni berada di bulan Zulhijjah. Allah Subhanahu wa taala telah bersumpah demi malam-malam Zulhijjah, yang mana malam-malam 10 ini dalam surah Al-Fajr ini, para ulama rahimahullah, ulama-ulama tafsir mengatakan ia lebih kepada malam-malam Zulhijjah, iaitu daripada awal Zulhijjah sehinggalah kepada 10 Zulhijjah. Dan sekarang ni kita sedang berada di bulan tersebut. Maka pada bulan ini, bulan yang penuh mulia, penuh barakah, Allah Subhanahu wa taala sangat-sangat mencintai apabila si hamba itu memperbanyakkan amalan-amalan pada bulan ini. Ia memanfaatkannya dengan sepenuhnya untuk mengisi masa pada bulan Zulhijjah ini dengan ibadah kepadanya, dan ianya sangat-sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana sabdanya daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, daripada baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ma min ayyamil amal salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasulullah wal jihad fi sabilillah, qala wal jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali falam yarji' min dhalika syai'. Hadis sahih Bukhari, yang bermaksud tiada hari-hari yang amalan soleh yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dilakukan melainkan hari-hari ini. Bagi dia memaksudkan 10 hari terawal Zulhijjah. Maka para sahabat radhiyallahu bertanya, wahai Rasulullah, walaupun jihad di jalan Allah tidak dapat menandinginya? Baginda bersabda, walaupun jihad di jalan Allah tidak dapat menandinginya, melainkan seorang lelaki yang keluar berjihad bersama hartanya, kemudian dia langsung tidak kembali. Subhanallah. Di sini kita lihat bagaimana mereka-mereka yang memanfaatkan hari-hari Zulhijjah ini daripada awal sampai ke 10 dan diisi dengan penuh ibadah kepada Allah, ianya lebih baik daripada berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Artinya ianya setanding dengan orang yang pergi berjuang fi sabilillah. Melainkan kalau orang yang pergi berjuang, berkorban, mengorbankan jiwa raganya, hartanya, kemudian dia pergi dan tak pulang-pulang, ketika itulah ganjaran itu sudah tentu lebih besar, tidak tandingannya. Tapi kalau sekiranya dia pergi berjuang, pergi perang, kemudian dia pulang, maka pahalanya sama seperti mereka yang mengisikan masa 1 sampai 10 Zulhijjah ini dengan amal soleh, dengan ibadah-ibadah yang mana ianya sangat-sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ada riwayat mengatakan
barang siapa yang puasa pada bulan Zulhijjah, daripada awal sampai ke 9 Zulhijjah, yakni satu hari dia berpuasa menyamai setahun ganjarannya. Walaupun hadis ni ada yang mengatakan dhaif, namun ia boleh diamalkan dan ia menggambarkan betapa besarnya ganjaran tersebut. Maka kita jangan lepaskan peluang untuk berpuasa pada hari-hari Zulhijjah ini, dan paling kurang kita jangan meninggalkan puasa hari Arafah yang mana ganjarannya sangat-sangat besar, iaitu pada hari Khamis yang akan datang. Dan juga pada hari-hari Zulhijjah ni disarankan dalam sebuah hadis yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyam a'zam indallah wa la ahabbu ilaihi al-amal fihinna min ayyam al-ashr Zulhijjah." Atau qala hadhihi al-ayyam fa'akthiru fihinna min at-tasbih wa at-takbir wa at-tahmid wa at-tahlil. Maksudnya, dari hari yang lebih agung dan disukai oleh Allah untuk beramal soleh selain 10 hari ini, maka perbanyakkanlah tahlil, takbir dan tahmid padanya. Riwayat Imam Ahmad. Masya Allah. Jadi para jemaah yang saya kasihi, yang saya muliakan, saya menasihati diri saya sendiri dan juga para jemaah, maka kita ambillah kesempatan ini untuk kita melaksanakan ibadah kepadanya, kita menambahkan ketaatan kepadanya, kita melaksanakan ibadah-ibadah sunnah. Mudah-mudahan ianya memberatkan timbangan kita. Kita ambillah kesempatan, peluang, jangan kita sia-siakan, jangan kita melengah-lengahkan, jangan kita mengambil remeh. Takut-takut nanti kita pun tak pasti adakah kita boleh berjumpa lagi bulan Zulhijjah tahun depan, kita pun tak pasti. Jadi sekarang ni kita masih alhamdulillah dikurniakan kehidupan, maka kita kita manfaatkan agar kita beramal. Bagi mereka yang dah tak sempat, dah terlepas, tak mengapalah, besok lusa pun boleh, artinya. Dan juga paling-paling pun hari Arafah jangan kita tinggalkan. Dan malam-malam ibadah pada Zulhijjah ini pun ganjaran besar. Ada riwayat mengatakan barang siapa yang menghidupkan malam-malam Zulhijjah, setiap malam itu menyamai malam Lailatul Qadar. Masya Allah. Kalau malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan hanya satu hari saja. Tapi kalau Zulhijjah, setiap malam Zulhijjah ini ganjaran pahalanya menyamai malam Lailatul Qadar. Maka mudah-mudahan kita dapat hidupkan malam-malam ini dengan qiyamul lail, dengan baca Quran, dengan tasbih, tahmid dan juga berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ianya dapat memberatkan timbang kita di hari kiamat, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah yang saya muliakan, yang saya kasihi, pada hari ini, pada pertemuan ini saya ingin membicarakan kitab hikam di Ibnu Athaillah, yang mana ianya membicarakan satu topik yang membicarakan secara khusus tentang martabat manusia di sisi Allah, dan juga kecenderungan manusia. Di sini dijelaskan beberapa martabat dan kecenderungan manusia, yang mudah-mudahan apabila kita dapat melihat martabat tersebut dengan jelas, kita dapat menilai diri kita sendiri, kita berada di mana. Mudah-mudahan dengannya kita dapat sedari kekurangan kita, kelemahan kita, kita dapat memperbaiki, meningkatkan darajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Martabat yang pertama, iaitu martabat yang paling rendah, martabat yang paling bawah sekali, iaitu segolongan manusia yang mana dalam hidupnya kecenderungannya ataupun tujuan hidupnya ataupun perkara yang menjadi keutamaan dalam hidupnya ialah hanya mementingkan keperluan nafsunya sahaja. Dia hanya daripada dia bangun tidur sampai dia tidur, dia tidak ada fikir lain. Tapi yang dia fikirkan, bagaimana aku memuaskan, bagaimana aku memenuhi keinginan aku. Jadi matlamat hidup hanya fikir itu saja.
Maka bila bangun tidur je hanya dipikirkan bagaimana aku nak sarapan apa, tengah hari nak makan apa, malam nak makan apa, besok nak makan apa, lusa nak makan apa. Hanya fikir keperluan perutnya. Okay. Bagi mereka yang terlalu hanya mementingkan makanan, maka setiap hari, saban hari hanya fikir makanan yang lazat-lazat. Jadi memenuhi nafsu makan. Begitu juga dia ingin memenuhi nafsu matanya untuk melihat sesuatu yang menarik, yang cantik, yang disukai, yang memuaskan nafsunya, yang memuaskan keinginannya. Jadi orang seperti ini dia kadang-kala sanggup dengan kerana nak memuaskan matanya, sanggup dia kadang-kala membeli gambar Mona Lisa ke, gambar apa-apa ke, lukisan-lukisan yang kadang-kala harganya sampai menjangkau jutaan dolar USD, 500 jutaan dolar USD, 400, setakat satu gambar harganya sampai ratusan juta USD. Dia tak kisah, yang penting memuaskan matanya. Begitu juga dia ingin memuaskan pendengarannya. Dia sanggup suka mendengar sesuatu yang menyeronokkan, yang mengasyikkan. Dia tak kisah. Jadi tak kisah, dia sanggup pergi jauh setakat nak dengar sesuatu yang menyeronokkan. Sanggup dia membelanjakan ribuan dolar umpamanya setakat nak memuaskan pendengarannya. Pokoknya orang yang ini seperti ini, dia hanya menjadi keutamaan dalam hidupnya hanya memuaskan nafsu. Dia langsung tak nak fikir tentang Tuhan, tak nak fikir tentang agama, tak nak fikir bagaimana nak merapatkan hubungan dengan Tuhan. Dia kata itu semua buang masa. Yang penting aku fikir bagaimana aku nak memuaskan nafsu aku. Maka orang seperti ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran, surah Al-Jathiyah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawah. Faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Yang bermaksud, maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya dan Allah membiarkannya sesat dengan pengetahuannya, dan Allah telah mengunci pendengaran dan hatinya serta meletakkan tutup atas penglihatannya. Maka siapa yang mampu memberinya petunjuk setelah Allah membiarkannya sesat? Mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Subhanallah. Jadi orang seperti ini, dia menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Apa saja yang hawa nafsunya mau, dia turutkan. Dan dia apabila untuk memenuhi hawa nafsunya, maka dia perlukan duit, dia perlukan wang. Maka ketika itu dia pun tak kira wang tu halal ke haram ke, tak kisahlah, yang penting aku dapat wang. Maka dia pun tak kisah, dia kerja di night club, menyediakan air arak, dia pintar, dia bijak untuk mencampur-campurkan antara alkohol dengan alkohol yang lain sehingga rasanya lazat. Yang penting aku dapat gaji yang besar, dan dia berbangga, yang penting gaji aku besar, dia dah cukup. Yang penting aku dapat gaji besar, dapat memenuhi nafsu. Jadi bila dah ada wang, dia tak boleh. Yang penting aku dah ada wang, aku makan apa yang lazat. Makanan tu halal ke tak halal ke, tak kisahlah. Tengok je no pork no lard, dia pun sebat. Jadi contohlah. Jadi ini golongan yang pertama yang sangat rendah. Dan golongan ini juga Allah telah memberi satu ancaman, dan Allah telah memberikan kepada mereka satu gelaran yang sungguh mengaibkan. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun." Yang bermaksud surah Al-A'raf ayat 179, dan sesungguhnya kami jadikan untuk isi neraka Jahannam kebanyakan dari jin dan manusia,
Mereka mempunyai hati tetapi tidak dipergunakannya untuk memahami ayat-ayat Allah ataupun untuk memahami agama Allah ataupun untuk mengenali Tuhan. Dia ada akal tapi tak nak gunakan. Dan mereka mempunyai mata tetapi tidak dipergunakannya untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Ada mata tapi dia tak nampak kekuasaan Allah menjadikan petai langit dan bumi. Malahan Allah jadikan dirinya pun dia lupa. Dirinya adalah makhluk milik Allah. Segala nikmat yang dia kecapi merupakan anugerah Allah, itu pun dia lupa. Dan juga Allah kata, dan mereka mempunyai telinga tetapi tidak dipergunakannya untuk mendengar ayat-ayat Allah. Subhanallah. Ada telinga tapi dia tak suka mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang dia suka hanya muzik-muzik, lagu-lagu yang melalaikan, yang mengasyikkan, yang menyeronokkan, dan dia tidak ada masa nak dengar ayat-ayat Allah dan tidak ada masa nak belajar ilmu Allah, ilmu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah kata apa? Mereka itu sebagai binatang ternak. Masya Allah. Allah menyamakan orang-orang seperti ini seperti binatang ternak. Artinya, kenapa? Kerana mereka sama macam binatang lah. Apa bezanya manusia ni dengan binatang? Kerana binatang pun yang menjadi keutamaan dalam hidup mereka hanya makan, minum, memenuhi nafsu. Tak lebih dari itu. Jadi kalau manusia pun fikirannya, keutamaannya dalam hidup hanya itu saja, maka tidak ada beza antara dia dengan binatang. Okay, subhanallah. Malahan Allah SWT menambah dalam ayat ni, bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Bahkan Allah kata mereka ini lebih sesat lagi daripada binatang. Kerana binatang ni dia tidak berakal. Dia tidak berakal macam manusia. Manusia ni makhluk yang cerdik, makhluk yang mulia yang Allah anugerahkan. Allah anugerahkan akal, Allah anugerahkan hati supaya dia berfikir. Tapi mereka tidak mahu berfikir, tapi mereka hanya ingin menyeronokkan hawa nafsu. Maka sekiranya begitu, maka mereka sama macam binatang. Malahan mereka lebih teruk daripada binatang. Na'udzubillah min dzalik. Inilah golongan pertama yang sangat-sangat bawah, martabat yang paling bawah, martabat yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan martabatnya yang ini, mereka ini akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam seperti mana yang dijelaskan oleh Allah dalam ayat tadi. Dan golongan yang ini ada dua jenis. Satu, jenis yang pertama, jenis yang ianya tidak beriman sama sekali dengan Islam, tidak beriman dengan agama Islam. Ini sekiranya mereka meninggal, maka mereka ni dianggap orang kafir dan mereka akan kekal dalam api neraka. Yang kedua, golongan yang mengaku dirinya Islam. Kita panggil Islam KTP, ataupun Islam kartu pengenalan, Islam kad pengenalan lah. Hanya dekat IC, dekat kad pengenalan letak orang Islam lah, tapi dia langsung tidak mengamalkan Islam. Tapi dia masih beriman, dia masih percaya pada hari kiamat, percaya pada Allah, tapi dia tak ada masa nak fikirkan. Dia tak ada masa nak memahami, mendalami ilmu Allah. Hanya tahu secara ringkas tentang Islam, tapi dia tidak mahu mengambil pedulilah, acuh tak acuh lah. Okay. Tapi yang menjadi keutamaan hidupnya hanyalah untuk memuaskan hawa nafsunya dan memenuhi keinginannya. Dan dia tidak peduli halal ke haram, yang penting apa yang aku mahu, apa yang aku hendak, aku dapat. Maka golongan seperti ini dianggap oleh ulama sebagai fasik, Kalau tidak bertaubat, pemiliknya, dikuatiri mereka ini akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Kalau bertaubat, meninggalkan keadaan seperti itu, akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Namun ianya tidak kekal, insya-Allah. Namun mereka ini ialah golongan yang paling rendah, yang paling dimurkai oleh Allah SWT. Kita mohon perlindungan daripada Allah SWT daripada menjadi golongan yang pertama ini. Diri kita, keluarga kita, keturunan kita, malahan masyarakat kita, mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah daripada jadi golongan yang pertama ini, yang menjadikan keutamaan dalam hidup mereka hanya memuaskan hawa nafsu dan tidak ambil peduli tentang agama Allah
tidak ambil peduli tentang kewajipan-kewajipan yang perlu dilakukan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, terhadap agamanya, dan kewajipan-kewajipan yang perlu dilaksanakan untuk persiapan untuk hari akhirat dan sebagainya. Jadi inilah golongan yang kita bimbangkan, kita takutkan. Ini golongan yang pertama. Adapun golongan yang kedua, martabat yang pertama tadi, kecenderungan hanya dunia, nafsu, maka dia tidak ambil peduli tentang akhirat sama sekali, sama ada beriman ataupun tidak beriman. Golongan yang kedua ialah golongan yang ianya sedar. Dia sedar dalam dirinya sesungguhnya satu ketika dia akan kembali ke rahmatullah, satu ketika dia akan masuk ke alam kubur, maka dia akan dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia akan dianugerahkan nikmat kalau dia mematuhi perintah Allah dan menjauhi larangannya, dan juga dia akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam kalau sekiranya dia tidak mematuhi perintah Allah, dan juga memberatkan timbangannya dengan amalan-amalan yang soleh. Golongan ini dia sedar akan kepentingan akhirat. Ada kesedaran dalam jiwa, namun hatinya masih lebih cenderung kepada dunia. Dia memenuhi nafsunya juga, namun dia lebih kepada keinginan-keinginan dunia, namun dia tidak mengabaikan akhirat. Masih ada kebaikan lah, yang ni ada kebaikannya. Yang tadi langsung hanya fikir dunia, fikir hawa nafsu. Tapi yang ini dia fikir juga akan akhirat. Ada dalam benak hatinya merasai Masya Allah, aku ni enjoy juga, tapi jangan lupa satu ketika aku akan mati. Maka ada kesedaran dalam dirinya, dalam jiwanya. Maka di samping dia memenuhi keinginannya dan mengikut batasan-batasan yang telah Allah izinkan, dan dalam masa yang sama juga dia sedikit sebanyak mengambil berat juga tentang akhirat. Walaupun kecenderungannya lebih kepada dunia, tapi tetap dia memikirkan akhirat. Dia tidak mengabaikan akhirat. Dia tetap sembahyang, dia puasa, dia tunaikan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang wajib. Ibadah sunat bolehlah juga buat, namun lebih kepada kepentingan keinginan dunianya, tapi dia tidak berani ataupun melanggar perintah Allah, dan juga tidak berani meninggalkan kewajipan-kewajipan yang telah diamanahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, namun hatinya masih ada lebih sedikit pada dunia. Maka ini golongan yang lebih baik daripada yang pertama. Malahan ini dah kira okeylah untuk kebanyakan manusia, kebanyakan orang awam seperti ini. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala, man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Artinya, barang siapa yang beramal amalan soleh di kalangan lelaki ataupun perempuan, dan sesungguhnya dan dia beriman, maka kami akan mengurniakan kehidupan yang baik, dan kami akan memberikan mereka ganjaran sebaik-baik ganjaran berdasarkan apa yang mereka amalkan. Jadi ini golongan yang kedua, yang mana mereka memikirkan juga tanggungjawab, kewajipan yang perlu mereka laksanakan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka memikirkan juga tentang hari akhirat, dan mereka sedar hari akhirat yang kekal, hari dunia hanya sementara. Dan mereka beramal soleh, mereka mengharapkan kesejahteraan dunia dan akhirat. Mereka sering berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang bermaksud, ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Jadi mereka ini golongan yang kedua lebih baik daripada yang pertama, Masya Allah. Inginkan kebaikan kedua-duanya, dunia dan juga akhirat. Mereka tak mengabaikan akhirat mereka, tetapi namun hatinya lebih cenderung kepada dunia. Amalan akhirat dia buat juga, tapi amalan dunia untuk memenuhi keinginan nafsu itu lebih daripada ke arah akhirat. Tapi dia tetap, walaupun dia memenuhi nafsunya,
melebihi akhirat, namun nafsunya itu ianya tertakluk kepada batasan-batasan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia sibuk perkara-perkara yang harus makan yang sedap, tapi dia tak akan makan makanan yang haram. Makan makanan sedap, dia tak akan ambil rezeki haram, masya-Allah. Tapi dia ingin dua-dua, namun lebih cenderung kepada yang dunia. Ini golongan yang kedua. Ini dah kira okey lah. Maknanya golongan kebanyakan manusia atau umat Islam umumnya golongan yang kedua ini. Termasuk yang cakap ni lah, termasuk kita semua ni lah umumnya. Ini golongan yang kedua, yang mana mereka inginkan dunia akhirat. Mereka beramal untuk akhirat dengan harapan juga supaya mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Ini golongan yang kedua, dan ini pun dah kira okey, insya-Allah. Kalau ini istiqamah, masya-Allah, mudah-mudahan nanti Allah akan naikkan lagi kepada darjat yang lebih tinggi, darjat yang ketiga dan seterusnya, insya-Allah. Jadi saya rasa itu saja pada hari ini kita membicarakan martabat yang pertama yang paling rendah sekali, dan juga martabat yang kedua yang atas sedikit, yang ianya dimiliki oleh kebanyakan orang awam. Dan insya-Allah martabat yang ketiga dan yang keempat kita akan bincangkan pada pertemuan akan datang, dan kemungkinan lepas hari raya lah kot, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, dan mudah-mudahan Allah juga menganugerahkan kita taufik hidayahnya untuk benar-benar memanfaatkan kelebihan-kelebihan yang ada pada bulan Zulhijjah ini. Dan secara khusus kita sangat-sangat digalakkan untuk melaksanakan ibadah korban. Jangan kita lepaskan peluang untuk melaksanakan ibadah korban, yang kita pun telah maklum kelebihannya mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ianya satu jenis pengorbanan dan juga satu jenis syiar Islam yang perlu kita laksanakannya, insya-Allah. Dan masa pun telah dekat bagi mereka yang belum berdaftar, segeralah berdaftar. Tak kisahlah di mana, yang penting jangan sampai kita lepaskan peluang, kerana kita tak tahu adakah mungkin tahun depan kita sempat nak melaksanakan ibadah korban ataupun tidak. Mudah-mudahan kita diberi taufik dan hidayah oleh Allah pada hari-hari Zulhijjah ini untuk memperbanyakkan puasa sunat, memperbanyakkan zikir, tasbih, tahmid, dan juga melaksanakan ibadah korban. Mudah-mudahan dengannya Allah memberatkan timbangan kita di hari akhirat. Allah mengurniakan kita hidayahnya sehingga kita terus istiqamah dalam ketaatan sehingga akhir hayat kita, insya-Allah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.